Kementerian Kesihatan Malaysia ingin memaklumkan bahawa terdapat 70 kes yang telah pulih dan dibenarkan discharge pada hari ini. Jumlah kumulatif kes yang telah pulih sepenuhnya daripada jangkitan COVID-19 dan telah dibenarkan discharge daripada ward adalah sebanyak 8,070 kes, iaitu bersamaan dengan 94.6% daripada jumlah keseluruhan kes. Sehingga 19 Jun 2020 jam 12:30 hari, terdapat 6 kes baru yang telah dilaporkan. Ini menjadikan jumlah kes positif COVID-19 di Malaysia adalah sebanyak 8,535 kes. Oleh itu, jumlah kes aktif dengan keboleh jangkitan COVID-19 adalah 344 kes dan mereka telah diasingkan dan diberi rawatan di hospital. Ingin dimaklumkan, daripada 6 kes baru yang dilaporkan hari ini, 2 kes adalah kes import yang mendapat jangkitan di luar negara, melibatkan seorang warga negara Malaysia dan seorang bukan warga negara yang merupakan pemastautin tetap. Kesemua 4 kes penularan di dalam negara adalah di kalangan warga negara Malaysia seperti berikut, iaitu di wilayah Persekutuan Kuala Lumpur, 1 kes saringan dikesan di sekolah Tafiz. Di Selangor, 1 kes kontak rapat kepada kes positif COVID-19, iaitu kes 8,513. Kes baru ini merupakan ahli keluarga. Di Negeri Sembilan, 1 kes saringan untuk pulang ke Negeri Sarawak. Di Sarawak, 1 kes daripada kluster Kidurong. Kluster ini adalah akan diperincikan di bawah. Sehingga kini, sebanyak 3 kes positif COVID-19 sedang dirawat di unit rawatan rapi dan tiada kes yang memerlukan bantuan pernafasan. Adalah dimaklumkan bahawa tiada pertambahan kes kematian berkaitan dengan COVID-19 dilaporkan pada hari ini. Justru, jumlah kumulatif kes kematian COVID-19 di Malaysia adalah kekal sebanyak 121 kes, iaitu bersamaan dengan 1.42% daripada jumlah keseluruhan kes.